basically ni ada punya choose with three variation colors, which is I mean a big, you know, will become the first ever album. so guys, ni keyboard dia brand Leven K550 mechanical keyboard. Kita ada 87 key. Okay, ni RGB keyboard. So jom kita buka. Tengok kotak je. Buka. Mantap. So okay, ni keyboard dia. Ni bukan manual ni. Ini dia mini manual dia, ada bahasa Inggeris. Dan itu dia kotak dia, tak apa dah. Dia just bagi keyboard dengan ni. So ya. Jom kita tengok keyboard. Tada! So aku ambil colour biru sebab nak matching dengan aku punya laptop colour biru juga. So that's why aku ambil colour biru. So ini adalah 87 button. So bunyi dia sedap. Nice lah bunyi dia. Mechanical keyboard. Ni aku ambil blue switch mechanical keyboard. So kalau korang nak dengar tu dia punya bunyi dia. Okay lah, nice lah. Aku beli ni harga dia murah je. Harga dia dalam RM62. And yup, aku guna Shopee. Ada voucher je, aku dapat dalam 50 something lah. Lepas tu then aku claim aku punya coin dapat 80 lebih. So aku beli harga RM47 lah. So yup. So let's go kita review keyboard ni macam mana. Kita testing dengan laptop. Jom. Okay guys, so basically aku try dengan laptop. Okay, so dia punya lampu tu not bad lah. Dia punya lampu dia boleh tukar banyak mode kan. Nak tukar senang, dia just tekan FN dengan insert. Tu dia tukar. Dia boleh buat macam-macam mode lah. Macam tekan sekali dia keluar, ataupun dia macam kelip-kelip boleh. So macam tu lah. So basically dia punya input typing dia tak lambat sangat. Like contoh okey je. Dia punya ni okey je lah, masuk. Ni aku hantam je tekan apa. So basically untuk budget keyboard kan, untuk keyboard macam ni dengan harga macam ni, not bad lah. Like I really recommend you guys lah beli keyboard ni. So if you guys nak beli mechanical keyboard RGB yang budget, so I really recommend you guys untuk beli keyboard ni lah. Okay, memang lighting dia terang, and also dia pakai blue switch. So bila korang type tu sedap bunyi dia kan, bila korang type tu. So yap, kalau korang nak merasa mechanical keyboard, I really recommend beli ni lah.
So I think that's all kot untuk review and unboxing this budget mechanical keyboard. Don't forget to share and like and also subscribe to LH YouTube channel. And that's all for me. Thank you. Bye bye.